Puluhan ribu rakyat Israel sekali lagi berdemonstrasi di Tel Aviv dan bandar-bandar lain di seluruh negara semalam menentang dasar kerajaan berhaluan kanan negara itu. Penganjur protes sebelum ini mengumumkan bahawa mereka akan mengadakan koordinasi dengan pasukan keselamatan selepas pertempuran hebat antara pendatang Eritrea dan polis beberapa jam sebelum itu. Berpuluh-puluh orang cedera dalam rusuhan di selatan Tel Aviv. Bantahan besar-besaran terhadap dasar kerajaan menjadi perkara biasa di Israel selama lebih setengah tahun. Pada penghujung Julai, sebagai sebahagian daripada rombakan badan kehakiman yang sangat kontroversi, gabungan kerajaan Perdana Menteri Benjamin Netanyahu meluluskan undang-undang menyekat keupayaan Mahkamah Agung untuk bertindak. Pengkritik melihat tindakan kerajaan itu sebagai ancaman kepada demokrasi Israel, manakala pada 12 September, Mahkamah Agung akan mempertimbangkan petisyen terhadap undang-undang itu.